Semasa menyambut hari jadi saya beberapa hari yang lepas, saya mula menyedari saya makin menghampiri alam persaraan. Ketika itulah realiti melanda. Boleh saya mengekalkan gaya hidup sekarang? Berapa lamakah simpanan KWSP saya boleh bertahan? Menurut kajian, separuh daripada pesara Malaysia menghabiskan simpanan KWSP mereka dalam tempoh 5 tahun selepas pesaraan. Saya mengaku, topik pesaraan nampak menakutkan. Bila saya tanya nasihat ibu, dia berkata, aset paling berharga ialah masa. Mulalah melabur dari awal. Ketika itulah, saya temui prinsipal KWSP iInvest di mana saya boleh melaburkan sebahagian daripada simpanan KWSP dalam dana unit amanah yang berpotensi meningkatkan simpanan pesaraan saya. Apatah lagi, dengan 0% yuran jualan, saya ada dana lebih untuk melabur. Memang mudah. Walaupun saya tak pasti apa yang bakal berlaku pada masa depan, sekurang-kurangnya saya lebih tenang untuk menghadapi hari pesaraan yang menjelang. Ketahui lebih lanjut di www.principal.com.my.